Hello dan assalamualaikum guys. Nama aku Akif dan hari ini kita akan bermain game Running from the Internet. Ya, aku tak kesorangan. Aku tak kesorangan. Kita bersama Gamons. Halo. Hi guys. Saya Horangi. Bukan. Bukan. Dan tak itu juga, kita ada geng Kepah dan membership Gamons, okay? So, apa tunggu lagi? Jom kita start. Let's go. Let's go guys. Avatar yang mana beza sikit. Macam aku bila pakai avatar The Black Adam. Macam Iman yang ini bukan Black Adam. Yang ini je buat style. Tapi leher tu tak boleh buat bincang. Leher tu tak boleh adjust lah. Sorry lah. Dia panjang sikit leher. Alright. Ui, okay, cerah ya. Ini nak menuju ke langit ke? Your item. Okay, so basically ni kita ada item. Kita boleh edit load. Wow. Wow. Gambar lawa guys. Lawanya. Shader guys. Memang cun melecun lah. Uish, so round begins in 3, 2, 1. Let's go. Okay, jom. Alright, get the most points by attacking bot or player. I see. So maksud dia kat sini, kita bukan saja boleh bantai bot tu, kita boleh bantai player lain tu. Macam kalau bantai player lain berdapat point. Mana ki tak ada ni. Boleh campau. Bad level lah. Okay. Woo! Okay. Ah, my pisang, I got the banana. Banana. Level up, let's go. Wow. Kurang nggak masalah, ada stress. Wait what? I show speed. Akib. Wah, I show speed. I show speed dan juga the baby. Mana dorang? Come on. Iman nombor satu guys. Nampak Akib dekat sebelah kanan tu ada Aino nombor satu. Oh, okay, fine. Aino gempak. Fine. Mira. Wah! What? No! Oh! Come on. Boleh slide dalam? Yo, boleh slide rupanya. Baru ku tahu. Oh, mate kau. What? Mati. Eh, ada nyawa ke dalam game ni? Ada nyawa. Oh, I see. Ingatkan tak nyawa. Okay, bentar. Mana nampak Akif? Kau mana Akif? Ini bukan. Ini info. Ah, mati! Info kena bully ni, man. Mana orang. Bahaya duduk kat orang ni. Alright. Snowball. Siap ada snowball. Woo, level up. Smalling. Alright, small. Sorry, small. What? Ada next small. Kena banyak tu kan. Macam Aki. Bukan. Ya, bukan. Woohoo. Rasakan. Weh, siapa buat Iman tu? Weh, Akim nombor satu baik. Weh, nampak sangat pay to win. Oh, what do you mean? Sudah terang lagi bersuluh. Tak. Aduh. Weh, Akim nombor satu baik. 35,000. Iman baru 23,000. Weh, what? Banyak baik pun Akim. Sekejap. Annoying lah tempat ni. Asyik kena melompat je. Stress. Rasakan. Yang ini. Sakit. Main ni pula. I mean. Ciao, alamak mati. Alright, kita akan main prototype. And kita akan main King of. Alright, kita sudah masuk ke dalam gamenya. Yo, where are you, Akib? Akib, come on lah. Bagi lah nombor satu, Akib. Bagi challenge sekali, Iman, Akib. Come on, man. Alright. Takkanlah Iman nak nombor satu setiap round. Nanti orang kata Iman. Dah. Nombor satu. Dah, pal. Bapak laju. Rasakan dia. Iman tau. Iman tau. Mestinya Iman tak. Akib. Akib lari pada Iman. Akib nak lawan dengan Bingus. Infer ya. Tak kena eh. Tolong kena. What? Iman punya aim. My aim is very very bad guys. Yang ni sekejap. Okay, campak dulu yang ni. Iman tak suka. Akib suka pakai yang wall tu. Iman kurang sikit lah. Kurang. Serius, annoying gila. Macam tak function pun. Small. Gila, Iman tak dapat point lagi kot. Baru 1,000 point Iman ni. Small dah 12,000 dah. Small. Iman tak kena lah tadi. Baru nak target small. What? Dah sebab tak kena Iman. Pisang, saya ada pisang. Saya ada pisang apa? Saya ada pisang.
Ah, tak kena lagi. Let's go. Ah, aduh. Alpha, pijak bom tu. Pijaklah bom tu, Alpha. Alpha ni pandai pula tadi. What the? Akif. Tak kena. Tapi game tu dia laju tu. Tak relax tu game dia. Okay, so right now Imam masih lagi tak nombor 3, tak nombor 1 apa semua. Woo! Lah patutlah Imam lupa yang ini main King of the Hill, Iman. Widi. Yang ini kita ambil dulu small. Aduh. Okay, cun. Kita ambil yang ini, kita baling dekat atas. Come on, tak kena. Kita ambil yang ini, pisang. I get the banana. Kita baling dekat sini. Come on, pagi kena. Aduh. Ah. See. Wait, what? Siapa yang buat Iman ni? Iman duduk sini elok je. Oh, ada orang punya bawah ni. Ada orang bawah ni rupanya. Come on, bagi Iman something, bagi Iman snowball ke. Kita ni lagi, tolonglah. Tak kena eh. Woo! Level up. Weh, Aki perform baik dengan small untuk round kali ni. Tapi Iman sungguh hambar untuk round kali ni, guys. Hambarnya bukan basher-basher, guys. Oop, kita ambil yang ni dulu. Dan kita campak dulu tengok macam mana. Small ke ni? Ada small dekat sini. Weh, siapa letak yang main bomb tu? Boy. Oh iya, dia letak. Tak perasan, dia tak nampak. Tak nampak, serius. Okay, kita dah balik. Oh! Dia menampak ada kelibat small. Nah, Hagib. Surprise. No. Alamak, round habis dah. Iman rasa tak menang aku untuk round kali ni. Wait. Kita ambil ni sekejap. Ah, dia kena bomb ke? Si. Okay. Pisang is waiting for you, brother. Ha. Ah, mesti kena punya. Oh. Allah. Naik. Wait, what, Akib? Oh my god. Sakit. Oh, ya, Akib senyap, bye. Betul-betul serius tu. Nombor satu dengan dua, bye. Iman langsung. Iman. Please. Bagilah Iman top 3 pun tak apalah. Iman kalah. Iman nombor 4, guys. Iman nombor 4. Tak apalah, yang ini untuk round yang ini. Mas sebenarnya bagi charge untuk orang. Nombor 3 kita ada Adam. Oi. Nombor 1 small. Uninstall je lah, Man. Baru sekali ikut Iman tak menang. Tapi tak boleh untuk round kali ini. Korang tunggu sekejap. Alright, jom. Sebab yang ini kita akan main stronghold. Player versus player. Maksud Iman rasa tak ada next spot kot. Hey, sekali Aki walk keluar kuasa ni. Ya, ready lah. Okay, yang ni tempat baru pula. Macam castle pun ada. Gila tu. Oh, memang castle lah. Castle. Weh, boleh sepak pintu, wai. What ni, apa benda ni? Ada crown ke dekat sini? Give me the crown. Come on. Saya nakkan get the most point. Okay, get the most point eh. Masalahnya saya tak nak. Okay, ni. Tak main. Melambung, Iman. Ambil ni. Pisang. Oh. Ambillah pisang. Oi, melayang, mai. Info teruk. Per, Iman terus mati, guys. Wait, what? Nak revive kena bayar Robux. I mean like Iman baru hidup kot. 30 Robux. Kip, sorry ya, Kip. Yang ini Iman terpaksa pakai, Kip. Terpaksa. Apau? Terpaksa, Kip. Okay. Si. Dah 30 Robux je, Kip. Yang ini kita ambil bola. Ni kita ada. Aduh. Sakit. Baik, pisang dulu. Oh, sakit. Eh, semua nombor satu kot. Oi. Iman terpaksa. Mati. Tapi tak apalah, at least Iman ada dekat top 3. Tak macam Akif dengan small. Alamak. Tadi tu. Dia suruh dia. Alright, I'm back. Lambat. Bye, Nul. What? Ah, Iman nak makan. Come on.
Idol nombor satu, guys. Ah! Oh, ah, Nakib! Surprise! Weh, memang. What? Ah! Oh, oh, yang ni ada next bot, melupa. Untuk orang yang ni ada next bot, guys. Dia mati mak siapa tadi tu? Tak apalah. Au, dia, dia au, kena. Au, au, sakit, sakit. No! Kena dah dengan next bot ni. Oh, lupa ada next bot. Ah, oh, sakit. Itu pasal dia lupa sebenarnya. Sakit. Ada next bot. Okay, for the heart. Ini bad dog, bad dog. Kita makan dulu bagi naik nyawa apa semua. Makan lagi bagi naik nyawa semua. Ah, sakit. Aduh. Next botnya kok banyak yang. No, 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 no. Jangan biau, jangan biau. Jangan biau. Round nak kena survive. Aki. Kena Aki, Aki dah kena, Aki dah kena. Kusangka kena tadi. Okay, sini. Wah, mam. Yang ini, come on, lari, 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 lari. Saya perlukan main, saya perlukan main. Aduh, apa ni, Aki? Memang tak nampak. Semua hidup lagi, semua. Ada lagi. Saya punya next bot. Ah! Weh, 2 minit lagi, Mak. Dia punya survive time dia. Aki! Oh, no! Okay, yang ini memang terpulang ke Aki. Nak main mana, Aki? Kita main player versus bot. Tempat, tempat, tempat. Recoil. Recoil lah. Okey lah. Yang ini main ikut pilihan Aki tau. Kalau Aki tak nombor satu juga. Tak tahu lagi. Tak tahulah rasa dah pergi. Jom masuk. Tapi ni annoying lah. Sebab tempat ni kena banyak lompat tu. Agit. Haa, itu yang syok. Itu yang syok. Macam tak syok je. Ini tak ada Aki kat sini. Aki. Dia kena lawan next spot. Haa. Oh, yang kita selagi main. You okay, okay. Oh, okay, okay. Ni kita kena lawan bot lah. Eh, tak juga. Oh, you cannot attack your own teammate. Okay, okay, okay. Faham, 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 faham. Tapi seperti biasa, Akif nombor satu. Tapi tak lama, Gabe. Tunggu sekejap. Bentar, bentar, bentar. Ini next spot dia. Kita makan dulu, yuk. Aduh. Akif, Akif. Baling kat di sini, Gabe. Mana ada? Kena, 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 kena. Tapi serius geng, dia punya gameplay dia memang cukup laju. Especially kalau korang main map yang ini memang. Haa, itulah. Tengok memang kena dah. Pelan. Lagi 3 minit lagi masa, guys. Kita ada next board kat atas ni. Dan memang tak kena satu pun. Oh, ambil ni. The baby. Sudah, dia tak suka dengan dapat. Oh, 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 oh. Kita ada wajak dog. Ih, malang sekali nyawa Iman datang. Aduh. Small, attack dorang small. Yeah. Ada lagi lain. Iman tak ada makanan. Saya nak makanan. Makanan. Allah. Eh, small. Dia boleh, still boleh kena diri sini. Haa, tu lah masalah dia. Tak boleh, tak boleh kena perangkat sini, Di. Wey, apa ada dog? Dah mati ni habis lah. Saya nak makanan, saya nak makanan, saya nak makanan, saya nak makanan. Makanan, makanan. Makanan. Saya nak makanan, makanan. Okay, ini bom. Tak apalah, boleh ni bom. Okay, bom. Kalau bom. What? Pun boleh kot yang ni, tak boleh juga. Saya tak nak, saya nak, saya nak makanan, saya nak makanan, saya nak makanan. Yang ini. Ah! Keeper. Jauhkan diri dulu. Go, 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 go. Get the most points by attacking other players. You see that, Aki? My man. Okay, jom kita team lagi. Serius sikit. Kita team lagi. Iman, okay. Okay. Kita team lagi. Okay, kita team lagi. I know, malam team. Kenapa team dia macam tu, eh? Laja je, Ki. Nak pancar, Ki. Hilang dah. Oh, ni. Ha, pisang, Gip. Ada pisang, Gip. Pisang, Gip. Pisang, Gip. Okay, Gip. Ini, ini, ini. Lejit, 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 lejit. Tengok lagi. Kita dah kena. Kita kata dah. Ada! Lojo sangat. Apalah, Iman gerak dulu. Ada! Kita yang ni sekejap. Paling yang ini. Tak, tak, aku nak makan burger. Jangan, jangan salah. Lah, aku tahu. Mana? Baru tahu ada kewujudan shop.
punya lama, punya lama kita main keep. Baru tahu ada ku, kalau tahu lah ada confidence shot ni. Iman dah lama menang lah kita nak offensive. Ini lagi banyak item ni. Toilet. Yang ni main mana ni? Oh, tempat ni. Tempat ni mampro ni. Tak ada Alpha dekat sini. Tak ada Ainul. Annoying. Eh, yang ni apa ni? Ni kita main apa? Round of player versus bot. I see. Try hard betul kau nak attack orang. Itu lah. Iman tak tak baca ni tadi. Tak baca gameplay dia. Nampak orang terus nak tiba eh. Mama. Apa letak wall banyak ni? And annoying kan? Wait, what? Boom. Tak apa, wall tu boleh tukar. Ada apa? Iman rasa macam ada flopa tadi tu. Macam bunyi flopa. Ya, okay. Iman nak pergi dekat Akib. Iman Akib tak nampak. Okay, kat sini. Akib! Iya. Bagus. Misal dia duduk dengan Akib. Banyak balik duduk dengan Akib ni. Ayah duduk dengan dia. What do you mean? Bila duduk dengan Akib, terasa macam banyak pula bot dekat dia. Ah! Aku sudah bilang. Okay, ada bot yang tersekat dekat sini. Tak apa, kita... No, Iman mati guys. Revive kita lah. Dia nak revive kita lah. Kita revive lah. Since ada masa lagi dalam 2 minit. So, why not kalau Iman revive dengan menggunakan 30 Robux? I mean, why not guys? So, memandangkan yang ini kan player versus bot. So, kena ada kerjasama lah dekat sini. Takkanlah lah Iman nak biarkan kawan-kawan Iman macam Akif tu terbiar. Akif mati lagi. What? Ah! Aki tak mati lagi kan? Okay, dia baru mati guys. Yeah, dia. Abaikan korang fokus dengan Iman aja sekarang. kita lupakan Aki sebentar eh. Kita... What? Weh, apa ni? Weh, apa ni? Sangkut ke tu? Aki... Ya, Iman tersangkut. Aki tak sempat dah tukar right, lockout lah. Eh, bukan tadi kan? Aki kata ada beli barang kan tadi? Ada, tapi Aki tak boleh nak equip. Boleh kalau tak main ya. Pun boleh tukar juga dekat lobby tadi. How? Butang 3 tu yang dekat belakang bot. Ye, Aki menjerit. Oh. No. Surprise. My friend. Aduh. Wei, what? Ada barang mana datang, mana datang. Sakit weh, sakit weh. Alpha. Aduh. Okey, memandangkan yang dia nak masuk last round. So, jap, nak tengok sama ada Aki menang, Iman menang ataupun semua menang ataupun siapa-siapa yang menang. Aki. So, korang boleh tunggu dan wait. Apa? Apa salah result. Saya? Surprise man. Ambil yang ini. Iman tak suka awak. Wait, aduh. Dia kalau kena dengan Xbox memang melambung kan? Lagi. Serius tak relax. Tolong. Makanlah Akif dulu, bantailah Akif. Janganlah kerja Iman Xbox. Yang ini. Iman tak nampak lah Akif. Nak buat Iman. What are the... Your health is in a critical condition. Kena pula dengan jamban punya tu. Burger. This is what I need. Campak dulu. Come on. Tak ada. Come on. Burger. Okay, so basically semua dah mati dah. Semua lawan mati semua ini. Tak ada heal lah, kau kena Patutlah. Kena tinggal Iman. Ya, aku kena dengan next bot. Woohoo. Ui, Aki nombor satu guys. Serius lah Aki nombor satu. Tak bagi. Antara you and me, me and you yeah. Yes, we are together. Me and you and me. Boleh sangat tu. Aki. Ui, banyak next bot ni. Dah kita dua je kat sini. Memang kena kejar cerita dia. Sekejap. Pada masa yang sama mana nak kena dengan Akib. Dia tunggu sekejap.
Kemana? Akib, bom! Aduh, ah, satu lagi! Sakit weh. Weh, Akib, 38,000 poin kau, Akib. Serius lah, 38,000. Oh. Oh, imbang gede, lari. Best boy has been enriched. Weh, Akib, poin dia 40,000, imbang baru 14,000. What the fish? What the fish? Wah. Nakib, bom, Akib. Tak kena. Lari. Wih, mustahil Iman nak kejar Akib punya point ni. Nampak gaya macam Iman kena angkat bendera putih siap-siap lah ni. Akib je pun nyawa tak turun. Itu pasal. Nyawa Iman pun sama juga. Tapi tak apalah. Wih, oh, kena dekat Iman, guys. Ini memang susah Iman nak kejar Akif. Tak leh tu, mesti nak kejar tu. Akif terlalu. Kena dengar urutan Akif. Allah, Iman tak perlu juga nak dapat nombor satu. Tapi anyway, untuk last round ni, Okeylah, kita ada Small, kita ada Game On dan juga Akif Iskandar. Ya, dengan 20 poin dia super tinggi, guys, 47,000. Iman punya baru 21,000. So, mustahil juga nak kejar sebenarnya. Begitu dia untuk round yang terakhir. Yes. Korang boleh tengok Iman menang, guys. What? Kita boleh tengok Akif akhirnya menang juga, dapat nombor 1. Itu pun dah last round baru dapat nombor 1. Kalau tak, round-round yang sebelum ni dia macam saja lah, bagi can lah saja. Saja bagi can lah. Anyway, guys, thank you so much kepada anda yang menonton sebab habis. Itulah dia game Running from the Internet, yang mana kita boleh bantai Nextbot dan juga player lain dalam ni dengan menggunakan item ataupun weapon yang berbeza. Anyway, seperti biasa, thank you so much kepada Akif Iskandar. Korang boleh subscribe channel dia. Untuk link subscribe, untuk link channel dia, Iman tinggal kat ruangan description. So korang boleh take, boleh subscribe lah Akib punya channel ni. Walaupun dia tak berapa pro dalam game ni, korang support lah dia. Mungkin kalau subscriber dia banyak, mungkin dia jadi lebih pro, guys. Betul. Tapi anyway, kita jumpa lagi untuk video akan datang. Assalamualaikum. Game on. Bye-bye semua. Ciao. Bye-bye.